memandangkan ia mungkin mempunyai kesan kepada kerja, pekerjaan, ya, dan masa yang sama, kalau kita lihat perkembangan terbaru di beberapa negara, ada penyedia perkhidmatan generative AI seperti ChatGPT yang telah disaman oleh kerajaan-kerajaan tertentu kerana isu perlindungan data. Maka pada ketika ramai yang mula menggunakan aplikasi generative AI, ada kewajaran bagi pihak kerajaan meneliti keperluan mewujudkan satu kerangka kawal selia bagi isu kecerdasan buatan. Jadi saya harap pihak RTM boleh berbincang dengan Dewan Bahasa dan Pustaka, contoh untuk selain daripada aspek berita, tapi mungkin ada slot-slot tertentu, ada ruangan-ruangan khas dan khusus boleh diwujudkan, memberi ruang kepada Dewan Bahasa dan Pustaka untuk bercakap tentang mungkin apa yang kita faham sebagai perkembangan teknologi, terutama dalam bahasa Melayu lah.